Bersatu dan PAS menolak sebarang bentuk penjajaran baharu untuk menubuhkan kerajaan pasca pilihan raya umum ke-15, terutama membabitkan Pakatan Harapan dan sekutunya. Seorang bekas pengarah urusan sebuah bank bergelar Dato' antara 4 individu yang ditahan SPRM kerana disyaki menerima rasuah bagi meluluskan pinjaman kewangan berjumlah RM400 juta kepada sebuah syarikat untuk projek yang tidak wujud. Suruhanjaya Persaingan Malaysia MyCC sudah memulakan proses meminda Akta Persaingan 2010. Ia bagi memperkenalkan kuasa kepada MyCC untuk mengawal penggabungan dan pengambil alihan syarikat yang akan membentuk entiti monopoli dalam negara. Ikuti saluran 501 dan esrawani.com untuk laporan penuh.